大家好，我的名字叫方咪，我要祝你们新年快乐，恭喜发财，不要忘记我的红包。Oh yeah, and stay tuned with us in the Ray channel and enjoy a lot of offer web shows and fun. Dan, jangan lupa saksikan kami dalam Dua Bro in our new sitcom comedy. Stay tuned. Eh, cakap cina ni. Aduh, serius aduh. Cakap betul-betul lah. Macam mana nak cakap? No, kalau nak merawat ke dalam bahasa cina. Lao Kong. Kenapa? Lao Kong. Okay.